Kata dia, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, aku dengar Rasulullah kata, ribatu yaumin wa lailatin khairun min siyam syahrin wa qiyami. Ribat, jaga sempadan. Jaga sempadan negara ataupun jaga sempadan medan perang. Sama ada sempadan ni dua, sempadan masa perang tu tentera terpaksa jaga malam takut musuh serang, ataupun juga tentera Islam yang pergi jaga sempadan Islam, sempadan negara supaya musuh tak masuk. Termasuk perkara ini boleh di-apply kepada tentera kita ataupun tentera mana saja yang dia jaga negara ini kerana Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Asalnya ialah jagaan ni jaga di medan perang lah. Dan mereka masuk ke medan perang. Dan mereka yang pergi itu kena jaga, nak jaga sempadan orang Islam tu, jaga orang Islam daripada diserang oleh pihak musuh. Nabi kata ribatu yaumin wa lailah. Ribat itu, jaga tu, mempertahankan, jaga sempadan pada satu malam, hari dan malam lebih baik daripada puasa sebulan dan dirikan salat pada waktu malamnya sebulan. Allah banyak. Tu baru satu hari. Wa in mata, jika dia mati. Jara alaihi amaluhu alladhi kana ya'mal. Jika dia mati, amalannya berterusan. Ni amalan yang berterusan sebab apa? Sebab orang Islam selamat kerana dia jaga. Sebab tu tentera-tentera kita yang jaga sempadan negara berperang sehingga negara aman sampai sekarang, mereka dapat pahala. Cuma dah kita tahu balik, negara kita tak pernah dijajah. Tu je masalah.